Bridge Express Shuttle Transit. Best. Best, Esko hari ini telah diluluskan untuk melanjutkan 6 bulan. 6 bulan lagi dengan kos sebanyak RM960,000. Setiap bulan RM160,000. 6 bulan bermakna RM990,000. Dan ini akan dilanjutkan daripada 1 September hingga 29 Februari tahun depan. Dan sehingga sekarang daripada ridership telah naik daripada 376 orang yang digunakan ini setiap hari kepada 442 orang. Dan untuk menaikkannya lagi, kita akan tambah lagi satu hub, iaitu di Ion Seberang Prai City Shopping Center Bandar Perdah. Dan 6 bas akan memberikan perkhidmatan di Bandar Perdah, 10 bas di Sungai Carnival. Keseluruhannya 16 bas. So 16 bas untuk 6 bulan lagi dan kos RM960,000 ataupun RM160,000 sebulan, iaitu RM10 untuk satu bas sebulan. So daripada ini, ya, RM10,000 satu bas sebulan. Dan daripada jumlah ini, 10 bas di Sunway Carnival, 6 bas di Bandar Perdah. Untuk menambahkan ridership dan mengurangkan penumpang-penumpang yang menggunakan jambatan Pulau Pinang. Supaya lebih banyak penumpang akan akan menggunakan bas, dan mereka pun dapat jimatkan wang kerana mereka hanya perlu bayar bayaran parkir kita RM1. Bas ini akan diberikan secara percuma ihsan daripada Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Ini ada 3 kebaikan. Kita boleh jimatkan wang, sekurang-kurangnya jimatkan RM10 sehari. Yang kedua, kita boleh jimatkan kurangkan kesesakan lalu lintas di jambatan. Dan ketiga, kita boleh kurangkan juga tekanan tinggi kerana tak payah bawa kereta. Kita hanya duduk relax di itu apa ni, di bas Rapid Penang ada wifi, ada free wifi juga. Tentui ting che zhuan da de fu wu, wo men jin tian xing zhen yin hui kai wei de shi hou jue ding kuo da zhe ge fu wu, jiu shi ting che zhuan da fu wu. Yan bun zhi shi zai zhe ge Sunway Carnival, xian zai wo men yu duo yi ge di dian zai Bandar Perdah. So yi 这个多一个地点，能够使到公众人士能够停车，能够放车过后，大巴现在已经扩大到万能布达，将在九月开始进行。所以现在有两个地点，两个地点，而且我们安排16辆巴车来给这些服务。所以你只是放车在三维卡尼波或者是在班德布达，给1块钱的停车费。 过后呢，就大巴车免费的，巴士就送你去，巴士就送你去，班的巴士，你的工作的地点，而且到回来的时候也是免费，你就拿车驾车回去，政府一个月花16万，因为我们安排16辆巴士车，每个月1辆1万块。 所以我们现在延长多6个月，就是等于州政府要花多96万，所以这个已经可以说6个月已经完成，现在多6个月1年，原本是376个，可以说大客，现在已经增加到442个大客每一天，我们希望能够再增加，而且这个服务是为了要减少。 在大桥交通阻塞，也是让那些用这个服务的能够每一天省钱，最少省10块钱油钱或者是交通费，同样的时候也能够减轻我们的血压，因为不必驾车，只是在
巴士车里面啊，享受冷气的啊空调，同样的也能够享受无线上网的服务。最后当然第四项是也是能够减少减排啊，减排啊，就是来促进来协助参与这个气候变化啊，反气候变化，减少这个什么啊？减少一氧化碳的这个排放。